Saya Nur Fatihah binti Mat Arif. Saya Rita Sari Adilah binti Mahrub. Kami dari SMK Tun Habab. Sekarang, kami akan menjalankan eksperimen untuk mengetahui bagaimana sudut yang berbeza mempengaruhi keamatan cahaya apabila cahaya tersebut melalui Polaroid. Oleh itu, kami akan menggunakan TM Nanomaker Kit untuk menjalankan eksperimen ini. Radas yang digunakan untuk eksperimen ini ialah TM Nanomaker Kit, kaki retort, 2 keping Polaroid, lampu suluh dan protraktor 360 darjah. Langkah pertama, klipkan Polaroid pada kaki retort. Kemudian, klipkan lampu suluh pada kaki retort yang sama di bahagian atas. Letakkan protraktor 360 darjah tepat di bawah Polaroid yang telah diklipkan berserta TM Nano Maker Kit. Serta letakkan Polaroid kedua di atasnya. Pastikan kesemua radas berada dalam keadaan tegak dan selari di antara satu sama lain. Bacaan akan diambil bermula dengan sudut 90 darjah. Diikuti dengan 60 darjah, 45 darjah, 30 darjah, 0 darjah. Keputusan eksperimen ini telah kami ringkaskan dalam bentuk jadual seperti ini. Daripada jadual ini, kami telah memperoleh graf seperti yang berikut. Dan berdasarkan daripada graf tersebut, kami mendapati bahawa keamatan cahaya yang paling tinggi diperoleh apabila sudut yang digunakan adalah 90 darjah diikuti dengan sudut 60 darjah, 45 darjah, 30 darjah dan 0 darjah. Kami membuat kesimpulan bahawa apabila dua Polaroid berada dalam keadaan selari, iaitu pada sudut 90 darjah, keamatan cahaya yang diperoleh adalah sangat rendah. Manakala, apabila dua Polaroid berada dalam keadaan berserenjang antara satu sama lain, keamatan cahaya yang diperoleh adalah sangat tinggi. Dengan bantuan TM Nanomaker Kit, kami dapat memperoleh bacaan keamatan cahaya dengan lebih cepat, tepat dan jitu.
Terima kasih kepada Telekom Malaysia dan Creative Minds. #TM Nano Maker Kit. #HidupLebihMudah.